Bantu kita lagi so. Kita lagi so. Gara saliti. Gara salita farbe. Kima salai beko? Diha mare. Favde. Te sabi tumara to to musur ki badi bhai, buji? Kemne musur di bhai? Diha wow. Aw kemne tumi musur di bhai, dihi to aw. Aku ikut. Aw, tuh mungkin kasih, kau mungkin kasih nak buat. Udah kau mesti. Kinar tu udah? Kalem. Tuh urut ke urut, kau mesti uton. Udah? Udah pertama. Udah kuno boleh pertama. Tuh tuh mungkin bandar sekarang. Tuh mari interview tu abu ya ni nak buat. Tuh kita lagi bandai so, Harus semua serata di itu balik deh. Tuh kita ailah bandu. Tuh kita bandu ailah. Tuh kita kira naik so. Faham tau borang itu lagi kerja najis bina dah pasti. Iba faham borang lagi. Kira borang seita. Tuh kita bandar manusia. Esti yang lari. Itu kerja kene, kos lab kene. Dikki setiap dia serata di zaman tak tu kasih nata, na, tiga se. Tiap bisap tu, kita ni garis salai bah, kemana salai bah, amar dihau. Fahau tu salai bah, sabi dorote, agak sabi tu bau koro. Sabi bau kiri, ke hari bah kemana? Kemana hari bah dihau tu? Hai di, kamu saya beratur korang. Arah daywari korang tegal itu koran lagi. Daywari korang tegal koran lagi. Ita kosto koran lagi, kotor kosto koran lagi. Ada yang bisa apa pergi sah? Kena salai bal. Halif faham tu, arah tu jasa lagi tu na. Tuh masuk apa kita tu? Lebara korba, na, garis salai bal. Lebara korba na. Garis kecil tu, lebara kosto bisi na. Hai di, lebar apa sih kau sto? Amar pas awal interview tu kita fast kau nak feel koro. Tumi soalnya kau jiba, bandu jiba, naik sekolah jiba. Itu jure kau? Sekolah jiba. Tuh bandu jita na? Tuh ni tiga se. Tuh sekolah kita tiga mata lebar korba na? Na. Na kari salai jiba. Kita korba buji do. Embi sao? Amar pas sao? Tuh itu bondo ailai. Embi sao? Arre, arre sekolah mayu na? Mari interview ni tu. Tuh itu bondo ailai. Kustahai susu ni. Tumar sah sah kustahai si? Kita hawai si? Lembu. Lembu hawai si? Te? Muda. Kita macam kiat macam hawai si? Macam apa? Aja tu mungkin interview saja, kamu naik, backup semua sih ya, tu mungkin interview. Aja lagi deh.